ramai ibu bapa yang mengadu bahawa mereka mempunyai masalah dalam melatih anak ke tandas. Antara isu yang mereka hadapi ialah anak mula memegang alat selit ketika dibawa ke tandas. Sebelum ni tak ada pun tingkah laku ni, tapi sekarang tiba-tiba boleh ada. Sampai ada parent yang terlalu ambil berat dengan tingkah laku ini hingga terus berhenti latihan ke tandas. Sebab apa? Sebab mereka khawatir terjadi sesuatu kepada alat selit anak mereka. Sebenarnya, tingkah laku ini berlaku ada sebabnya. Pertama, transisi memakai lampin kepada tidak memakai lampin. Contoh dia macam ni. Pada asalnya, lampin tu ketat dan kemas. Jadi anak berasa selesa di kawasan itu. Tetapi ketika ibu bapa melakukan toilet training, kawasan itu tidak ada lampin. Jadi anak akan merasa tidak selesa. Ketika inilah permukaan kain seluar yang bergeser dengan kulit dan tidak sekemas lampin hingga menyebabkan anak rasa kekok, asing dan pelik. Sebab itu, mereka akan sering pegang di kawasan tersebut. Kedua, anak belajar untuk mengenal anggota tubuh badan mereka. Ketika ini, mereka akan lebih aktif bergerak. Jadi, semasa latihan ke tandas, lampin tidak dipakaikan. Oleh itu, mereka akan lebih sensitif dengan kawasan tersebut. Jadi, mereka akan lebih peka dan teroka pada kawasan itu. Ketiga, keadaan kulit anak. Sesetengah anak mempunyai kulit yang kering dan sensitif. Ada juga anak yang merasai kesakitan pada kawasan alat selit mereka. Jangkitan kuman juga boleh berlaku disebabkan oleh alat selit anak yang tidak dibasuh dengan bersih. Keempat, cara anak menenangkan diri. Perkara ini berlaku sekiranya anak berada dalam keadaan stres, sedih, marah dan sebagainya. Keadaan ini menyebabkan mereka memegang alat selit mereka. Yang terakhir, isu sensori. Isu ini biasanya berlaku pada anak-anak autisma. Antara isu sensori yang boleh berlaku kepada anak iaitu steaming. Steaming ini berlaku apabila anak kerap bermain alat selit. Ini mungkin disebabkan anak mahu mencari keselesaan dan input dia pada kawasan alat selit mereka. Sekarang, kita akan kongsikan cara untuk mengurangkan kekerapan anak menyentuh alat selit. Pertama, ibu bapa digalakkan untuk membawa anak berjumpa doktor bagi mengenal pasti keadaan kulit anak. Mungkin terdapat jangkitan kuman atau sebagainya pada kulit mereka. Kedua, memberikan rangsangan sensori kepada anak. Ibu bapa boleh mengajak anak melakukan aktiviti fizikal. Contohnya seperti mengguling, merangkak, menjuluh, memanjat dan sebagainya. Aktiviti ini dicadangkan untuk memberikan rangsangan sensori pada keseluruhan badan anak. Menerusi aktiviti fizikal, anak akan mendapat input sensori secukupnya dan membantu mengurangkan kekerapan memegang alat selit mereka. Ketiga, ibu bapa digalakkan untuk memakaikan seluar dalam atau training pants kepada anak. Pakaikan seluar yang mengikut saiz yang bersesuaian dengan kanak-kanak supaya tidak terlalu ketat atau longgar. Supaya apa? Supaya anak berasa dengan lebih selesa ketika memakai seluar tersebut. Akhir sekali, ibu bapa boleh bercerita menerusi penggunaan strategi social story. Antara social story yang sesuai pada peringkat ini ialah memperkenalkan bahagian dan fungsi tubuh, body parts and function, supaya anak lebih peka dengan tubuh mereka sendiri. Diharapkan dengan penjelasan ini, ibu bapa dapat lebih memahami seterusnya mengurangkan tingkah laku anak-anak memegang alat selit. Ibu bapa perlu lebih peka dan perhatikan tingkah laku anak sekiranya mereka terlalu kerap memegang alat selit mereka. Aspek keselamatan anak-anak perlu diambil peduli. Oleh itu, ibu bapa perlu kenal pasti punca dan keadaan fizikal yang terdapat pada tubuh badan anak. Ibu bapa, janganlah berasa anda bersendirian. Dapatkan khidmat bimbingan dan nasihat daripada ahli profesional.